Makin papa tegur awak sebab papa sayang. Tak boleh lah macam ni, tegur sikit maju, tegur sikit maju. Dah daging tu keras, awak punya gigi dua batang depan tu dah hilang. Lagi awak nak mengunyah, awak mengunyah pun tak betul lagi. Lepas tu awak nak makan daging macam orang besar. Orang suruh makan nasi, awak tak nak makan nasi. Bila dia tegur, maju. Maju, maju, maju. Awak dah 2 tahun, kena matang lah sikit-sikit. Papa cakap dengan awak ni, awak nak tegak macam tu sampai pukul apa? Awak dah tak reti nak usah tidur dah? Makit? Awak maju ke awak tengah semayang? Ha? Papa tegur awak sebab papa sayang awak. Kan awak batuk-batuk malam-malam nak tidur macam mana? Daging tu makan orang tua. Kena dah terima sikit. Mana boleh semua benda awak nak masuk dalam mulut?